Seorang pelanggan tidak menyangka, kenderaannya bakal dicuri di hadapan matanya sendiri oleh seorang lelaki yang tidak dikenali. Mengikut maklumat, pelanggan ini telah membawa kereta untuk dicuci di sebuah kedai mencuci kenderaan di sekitar Shah Alam. Selesai sahaja kenderaannya dibersihkan, mangsa telah dihampiri oleh seorang lelaki yang berlagak ala pekerja kedai dengan meminta kunci daripada mangsa. Menyangkakan lelaki tersebut adalah pekerja kedai yang ingin mengalihkan kenderaan, mangsa pun menyerahkan kunci tanpa rasa curiga. Sebaik sahaja kunci berada di tangan, suspek sempat berpura-pura kononnya mengenali pekerja kedai dan juga mangsa sebelum melarikan kenderaan jenis Honda tersebut. Selepas kejadian, mangsa telah membuat laporan polis di Balai Polis Seksyen 9 Shah Alam untuk siasatan dan tindakan pihak berkuasa.